So, today kita orang pergi ke Jam Street. Masuk kereta, cepat. So, sekarang kita orang pergi ke Jam Street. Ya, yeah, jalan pagi ni tak jam. You guys ready? Sampai. Tak ramai orang. Jumps. Are you guys ready? Yeah. Let's find parking first. Yeah, kereta pun tak banyak. So, maksudnya tak ramai orang lah kat dalam. Selalu macam tu lah. Malik. Run, come here. Run! Malik, run. From here to there. Oh, fast. 1, 2, 3, go! Ah! Malik. Woo! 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 No, jangan. Cepat, Samir, your turn. Cepat. Sini, Malik, sini. From green, come up right. Wow. Eh, jangan. Hey, do not take out it. Wow.